Kemudian disebutkan juga dalam keadaan kobaran api, mulut dia itu keluar api yang menyala-nyala. Kemudian bahu dia sini kanan sampai ke kiri yang kita panggil bahu, mengambil masa setahun perjalanan akhirat. Setahun perjalanan akhirat. Kemudian malaikat Zabaniyah ini, dia ada di antara 19 malaikat ini, Zabaniyah ini, yang menyelam ke dasar neraka. Api neraka tu dia boleh menyelam selama 70 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi adhaka wa abaka wa amata wa ahya wa as'ada wa ashqa wa adalla wa hada. Wallazi anzala al-Qur'ana 'ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Farrafa'a bihi aqwaman wa wada'a bihi akharin. Salawatullah wassalamuhu ala sairil anbiya'i wal mursalin was siddiqin was syuhada'i was salihin wal mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin yaqumun nasu li rabbil alamin, amma ba'du. Yang saya hormati lagi saya kasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, para ustaz, alim ulama, seluruh barisan kepimpinan surau Al-Falah, tuan-tuan haji, puan-puan haja, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, selamanya syukur kita dihimpunkan pada pagi ini menyambung perkongsian kita daripada surah namanya surah Tabarakalladzi ataupun suratul Mulk. Hari ini kita sambung muka surat 15. Esok saya tak ada. Esok tak ada kelas lah. Lepas tu raya kan. Kita pergi kepada pedoman hidup, pedoman hidup dan juga hukum hakam daripada perbincangan beberapa ayat yang lalu. Yang pertamanya, orang-orang kafir yang ingkar terhadap kewujudan dan keesaan Allah serta mendustakan para rasul akan menanggung azab Jahannam di akhirat itu. Di akhirat itu, iaitu tempat penghunian dan tempat tinggal yang paling buruk dan dahsyat. Zahir ayat membawa makna bahawa orang yang berdegil dengan kefasikannya tidak kekal di dalam neraka. Zahir ayat maknanya orang-orang yang degil, orang-orang yang tidak tunduk kepada kebenaran. Dalam keadaan ini sahabat-sahabat, secara khususnya kalau kita ingat bahawa neraka itu bertingkat-tingkat. Yang paling atas sekali Jahannam, yang paling bawah sekali Hawiyah. Adapun secara khusus neraka Jahannam untuk orang-orang beriman yang melakukan maksiat. Sebab itu orang yang melakukan maksiat kita panggil orang yang fasik. Maknanya kalau dia beriman, habis hukuman, dia akan masuk dalam syurga setelah dijatuhkan hukuman bagi orang yang beriman. Adapun yang lebih bawah, lebih rendah daripada orang kafir, iaitu neraka Hawiyah, khusus untuk orang munafik. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu duduk di bawah dasar neraka yang paling bawah sekali. Atas dia penyembah berhala. Orang munafik lagi bawah daripada orang yang menyembah berhala. Wa na'udzubillah min dzalik. Ini antara tekatan-tekatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila kita tengok Allah tak memberi petunjuk kepada orang yang fasik. Ada perkataan fasik. Maknanya sebab kefasikan Allah tak beri petunjuk. Allah tak beri petunjuk kepada orang yang zalim. Sebab kezaliman dia tak dapat petunjuk. Allah tak beri petunjuk kepada orang yang kafir. Sebab kekufuran Allah tidak memberikan dia petunjuk. Maknanya ada sebab-sebab yang mana petunjuk itu tidak masuk meresap dalam hati manusia. Yang kedua, terdapat 4 gambaran dahsyat neraka yang amat menggerunkan.
Yang pertama, bunyi sedutan dan suara dengkingan yang amat dahsyat. Macam mana kita kena tengking dengan manusia? Bagaimana kalau yang tengking itu ialah neraka? Bagaimana kalau neraka itu bunyi dia mendesah-desah, menjerit-jerit, melolong-lolong, dengan penuh kemarahan, yang kita sebut takadu tamayyazu minal ghaiz, seolah-olah neraka tu nak pecah kerana terlalu marah kepada orang-orang yang jahat. Dalam keadaan itu neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, api yang marak menjulang dan membuat-buat, membakar-bakar golongan orang yang kafir. Api dia marak menjulang-julang, yang menyebabkan hati menjadi takut. Dalam api dunia pun kita dah takut, apatah lagi api neraka. Itu belum malaikatnya lagi. Ketiga, kemarahan sehingga menyebabkan neraka hampir pecah dan berkecai lantaran terlalu berang terhadap musuh Allah. Maknanya neraka pun ada sifat benci kepada orang yang menjadi musuh kepada Allah. Wa na'udzubillahi min dzalik. Neraka tidak dapat menerima. Di sana ada orang yang boleh memusuhi Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, kekasaran malaikat Zabaniyah. Setiap kali golongan kafir dicempakkan ke dalam neraka, Zabaniyah ini ialah malaikat yang ditugaskan duduk di bawah pemantauan malaikat Malik. Malaikat yang menjaga neraka, malaikat Malik. Di bawah dia terdapat tidak kurang 19 malaikat Zabaniyah, yang kerjanya menyiksa. Malaikat Zabaniyah disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Mudaththir, alaiha tis'ata asyar. Di atas neraka itu ada 19 malaikat, iaitu namanya Zabaniyah, pembantu kepada malaikat Malik. Digambarkan dalam hadis, Zabaniyah ini macam mana? Matanya macam kilat memancar. Sebab tu kita kan, bila hujan lebat, kilat datang saja kita dah seriau. Sebab lepas ni dia akan mari tembakkan. Dia nak kena kat mana? Dia nak kena kat pokok, dia kena dekat atas bumbung. Kilat tu dah kita buat rasa seriau. Itu pancaran mata malaikat Zabaniyah. Kemudian giginya seperti tanduk yang terkeluar, gigi dia. Kemudian bibir malaikat ini, Zabaniyah ini menjelir terkeluar sampai jejak tapak kakinya. Kemudian disebutkan juga dalam keadaan kobaran api, mulut dia itu keluar api yang menyala-nyala. Kemudian bahu dia sini kanan sampai ke kiri, yang kita panggil bahu, mengambil masa setahun perjalanan akhirat. Setahun perjalanan akhirat. Kemudian malaikat Zabaniyah ini, dia ada di antara 19 malaikat ini, Zabaniyah ini, yang menyelam ke dasar neraka. Api neraka tu dia boleh menyelam selama 70 tahun. Api neraka tidak boleh memberi bekas kepadanya. Dalam keadaan begitu malaikat Zabaniyah. Dan Zabaniyah ini bila disebut, bagaimana dibalik, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Apabila dilontarkan ke dalam lubang neraka orang-orang yang jahat, yang kafir, yang ingkar itu, Zabaniyah cara dia balik, tangan dia satu kanan ambil 10,000 orang yang kafir, tangan dia kiri ambil 10,000, kakinya yang kanan ambil 10,000, kaki kiri ambil 10,000. Sekali baling saja 40,000 dalam genggaman malaikat Zabaniyah. Ini malaikat Zabaniyah ini duduk di bawah observation, bawah pemantauan ketua yang jaga neraka Malik. Kalau inilah keadaannya Zabaniyah, macam mana malaikat Malik? Macam mana keadaan kalau depan kita, atas bawah, kiri kanan api-api yang cukup dahsyat? Dan sebab itu digambarkan oleh ulama, apabila nak lintas titian sirat, orang yang duduk di mahsyar seolah-olah di sana syurga, yang ni titian sirat, dan di bawah ini ialah neraka. Sebagaimana yang digambarkan di dalam satu ceramah Ustaz Abu Hasan Din almarhum dekat Masjid As-Sabirin, kuliah Zuhur, saya masih ingat masa itu Ramadan. Dia cerita macam mana orang nak lintas titian sirat. Yang ni mahsyar, yang ni syurga, yang ni jurang neraka, atasnya titian sirat yang sangat halus. Dalam keadaan bagaimana orang nak lintas, ada yang mengambil masa 25,000 tahun duduk situ di atas titian sirat yang sangat halus, lebih tajam dari pedang, sangat lebih halus daripada rambut yang dibelah 7.
Kita ni kalau melangkah, kita angkat kaki kanan, kaki kiri akan menekan. Kemudian kita tekan kaki kanan, kaki kiri akan melangkah. Macam mana kita menekan di atas pedang yang tajam? Nescaya kaki kita terbelah. Dalam keadaan api neraka itu menjulang-julang, nak ambil orang biar jatuh ke bawah. Sebab itu orang yang duduk mahsyar, dia melihat api neraka seolah-olah kepalanya sudah menjongol untuk menarik orang-orang yang jahat masuk dalam neraka, dalam keadaan api itu sudah melambai-lambai. Sahabat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah gambaran malaikat Zabaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman Tanwir Koko ini kepada madrasah kami. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT. Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita sebarkan kebaikannya.